sekarang kita berada di Kampung Meraya Lama, Miri Sarawak. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 road galah di Kampung Meraya Lama. Ini kita mancing hari Ahad 13, sekarang kekurangan umpan. Banyak pacak kosong ni, harap kita ada umpan lah. Kita pasang tingkat dekat sungai kecil ni sama Cik Upi kita. Cik Upi kita cari kemurak atau belanak. Dari sini sampai sana dekat, harap ada kemurak atau belanak lah. Okey, jom kita cek dekat dulu. Flat. Hit. Sapa? Pegang kau ke kiri wah. Ha, so slow. Ha. Hop. Sakit lah, sikit. Okay. Track pertama. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 road. Track pertama jam 10:30, 5 minit. Alhamdulillah. Tapi bos, jauh bos. Jauh. Susah nak kejar. Pergi. Enggak, dekat gua kau ribut. Kan mayung enggak? Kau wei, kau. Mayung. Ayo, ayo. Dah. Dah. Dah.
Hit yang ketiga. Kilo. Tembak ke kanannya, pukat. Keluar. Laut. Turun ke laut. Pekat. Lagi. Long sikit. Sekejap, sekejap. Ikut. Ini besar loh. Ini baru ranking. Gila, besar.